Untuk kita berfikir tuan-puan, ambil hikmah apa dia? Susah-susah kita pun mungkin belum lagi setaraf dengan 3 kegelapan. Betul tak tuan-puan? Ya, apa masalah kita pun mungkin belum setaraf dengan 3 kegelapan. Masih banyak sinar-sinar cahaya lagi. Baru sikit-sikit je Allah bagi ujian. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, yang ketiga, rawatlah hati yang terluka dengan mengambil hikmah. Rawatlah hati yang terluka dengan mengambil hikmah. Dan ustazah nak membawa kepada surah Al-Anbiya ayat 87. Ada satu kisah tentang seseorang yang merajuk dalam surah Al-Anbiya ayat 87. Masya Allah. Ya, kalau boleh kita guna istilah merajuk itulah. Kisah itu berlaku kepada seorang hamba Allah, ya, yang saleh, iaitu seorang nabi. Dalam ayat yang ke 87 surah Al-Anbiya, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi. Siapa hamba Allah tu? Nabi Yunus. Okey, dalam sejarah sirah-sirah para nabi dan rasul ni ada seorang nabi yang dah berdakwah bertahun-tahun, dah lama dah berdakwah, tapi sampai kecil hati jugalah, ya, sampai geram jugalah. Sebab apa? Sebab masyarakat tidak menerima dakwah yang dibawa oleh Nabi Yunus ketika itu. Al-Quran menggambarkan perasaan, emosi, keadaan Nabi Yunus dengan jelas dalam ayat ini. Idzahaba mughadiban. Nabi Yunus berlalu pergi meninggalkan ummah tadi dalam keadaan mughadiban, rasa geram, nak marah. Ustazah nak kita tengok ayat ni tuan-puan, kita selaraskan dengan kehidupan masing-masing sebagai ibu, sebagai ayah, sebagai suami, sebagai isteri. Kita pun ada rasa nak marah, kita pun ada rasa geram. Bila nak marah, bila nak geram, nak keluar. Betul tak? Ya, nak menyendiri, nak tinggalkan kalau boleh, macam-macam. Nabi Yunus dah rasa marah, dah rasa geram. Zahaba mughadiban, pergi, berlalu, meninggalkan umat itu dalam keadaan rasa geram. Dan panjang cerita yang berlaku, disebut juga dalam surah yang lain, ya, tentang cerita Nabi Yunus. Nabi Yunus naik kapal. Kapal itu bocor. Takdir Allah belaka. Takdir Allah belaka. Fazanna an lan naqdir alaih. Dan dia menyangka Allah tidak ada kuasa atas apa yang berlaku. Ya, Allah tunjuk kuasa Allah. Nabi Yunus naik atas kapal tu tuan-puan sekalian, Allah takdirkan kapal itu bocor. Bocor sikit, maknanya mula nampak air masuk, air masuk, air masuk. Sekarang ada yang memberikan cadangan, ya, untuk mengelakkan daripada cepat karam sebelum sampai kapal ini mesti dikurangi bebannya. Kena ada orang yang dicampakkan ke dalam laut. Masya Allah, ya, kalau kita duduk situ memang berdebar lah. Kena ada orang yang kena dicampakkan dalam laut. Tuan-puan, ini hamba Allah yang saleh, seorang Nabi. Kita kalau kita fikir kan, kalau kita baik, kita lah yang akan diselamatkan daripada dicampak. Kalau kena campak, kecil hati pula. Ya, patutnya. Kita pun kadang-kadang kecil hati, ya tuan-puan. Kita dah banyak solat, banyak puasa, tak dapat apa kita nak, ada rasa-rasa macam lalu melintas ke hati tu, ya. Rasa macam terguris, tak tahu dengan siapa, kan, ya. Sampai masa tuan-puan sekalian dibuat undian. Masya Allah, qadar Allah. Tengok ayat tadi, fazanna allan naqdir alaih. Dia menyangka kami tak ada kuasa atas sesuatu, atas perkara itu.
Maka kali pertama buat undian, keluar siapa nama tu? Nabi Yunus. Okeylah, mungkin silap kot kali pertama, ya. Pakat-pakat doa lagi, okey buat kali kedua. Keluar juga nama Nabi Yunus. Masya-Allah. Qaddarallah. Ketentuan Allah. Kes apa ni? Kes pergi mengajuk tadi. Sehingga akhirnya memang terbukti memang nama Nabi Yunus jatuh pada undian, lalu terpaksa dicampakkan ke dalam lautan dalam. Allahu Akbar. Selalunya yang mengajuk-mengajuk ni makin bertimpa-timpa, bukan makin senang tuan-puan, ya. Jadi sebab tu kena berjiwa besar. Kita ambil iktibar daripada cerita ni. Terlalu hebat cerita Nabi Yunus ni, ya. Kemudian Allah takdirkan Nabi Yunus tidak mati lemas, ya. Allah takdirkan datang ikan, ya, dan selamat Nabi Yunus dalam perut ikan. Tak ada dimakan dah ikan dia, tak ada potong kaki ke apa, tak ada, ya. Kita faham lah ikan, ya. Dalam perut ikan, dalam 3 kegelapan. Kegelapan apa? Kegelapan perut ikan, kegelapan malam, kegelapan lautan dalam. Masya Allah. Semua tu gelap-gelap, gelemak, gelap yang aman. Untuk kita berfikir tuan-puan, ambil hikmah apa dia? Susah-susah kita pun mungkin belum lagi setaraf dengan 3 kegelapan. Betul tak tuan-puan? Ya, apa masalah kita pun mungkin belum setaraf dengan 3 kegelapan. Masih banyak sinar-sinar cahaya lagi. Baru sikit-sikit je Allah bagi ujian. Tapi Nabi Yunus semacam kemuncak tuan-puan. Gelap 3 lapisan. Dalam perut ikan, gelap malam, gelap lautan dalam yang gelap gelita. Tapi Allah mendatangkan hikmah yang besar, bahawa di sana ada jalan keselamatan. Kita selalu cari solusi, tuan-puan, ya. Cari apa-apa masalah itu ini, cari solusi. Alhamdulillah, carilah, ya. Memang banyak pendekatan ilmu semua boleh cari. Tapi jangan lupa yang paling utama yang Allah dah cakap dalam Quran. Apa dia? Fanada fi zulumat. Maka dia telah menyeru Allah, telah memanggil Allah dalam kegelapan-kegelapan itu, yang tidak ada manusia dengar seruan tersebut. Terpekik terlolong, siapa nak dengar? Dalam perut ikan, dalam lautan dalam malam yang gelap, siapa dengar? Mustahil ada manusia yang dengar. Suara apa sangatlah yang keluar tuan-puan sekalian. Tapi subhanallah, Allah yang maha mendengar. Fanada fi zulumat. Allah sebut dalam kalam Allah, Nabi Yunus telah menyeru Allah, memanggil Allah dalam kegelapan. Apa yang telah diseru, apa yang telah diperaku, apa yang telah dilafaz, apa yang telah disebut oleh Nabi Yunus? Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ini hikmah yang besar pada semua yang mengajuk, yang terluka, yang susah payah dalam hidup. Apa dia? Kembalilah memperakukan tauhid kita kepada Allah.